Okey, okey, okey. Minyak, minyak. Tekan minyak. Wow. Minyak, minyak. Ambil minyak, kawan. Jalan, jalan, kawan. Jalan, kawan. Eh, right. Ha, okey, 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 okey. Okey, bos, sikit-sikit, sikit-sikit bergerak tu. Ah, cik Wan bergerak tu, pelan-pelan, pelan-pelan. Ah, okey okey, cun cun. Naik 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 naik. Terus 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 terus. Jim, minyak Jim, minyak main. Sini sini sini. Boleh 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 sini sini lagi, sini lagi. Orat orat orat. Okey. Pam pam pam, tak apa, pelan-pelan pelan-pelan. Alright. Oh! Tu. Oh, alhamdulillah. Baik. Si baik, alhamdulillah.